door! Incomplete. Complete. Set.
30.
4, 5, 20, 4, 30, 6,
30. 4. Hut. It's good. Complete. Thank you.
one! Hey. Set. Four. Six. Hut.
20. 5. Put. Set. Red. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 20.
Incomplete. Set. 36. Hut. Incomplete. Complete. Set. 45. 35. 20. Hut. Four. Green. Hut. Set. 34. Hut. Incomplete. It's good. Incomplete. Set. 34. 45. Blue. 30. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 44. Four. Blue. Five. Hut. Set. Red. 34. 24. Hut. Hut.
20.
four. Green. What? Incomplete. Set. 24. 34. What? Complete. Set. 44. 26. Blue. Blue. What? Incomplete. Set. 46. Hut. 24. It's good. Four. Hut. Blue. Hut. Set. 34. Hut. Incomplete. Complete. Set. 26. 24. What? Set. Blue. Hut.
4. Green. 25. 25. 4. Touchback. Set. 26. Blue. 46. Put. Incomplete.
complete. Incomplete.
30. Thick. Set. Hut. 24. 36. 34. Hut.
incomplete. Set. 4-6. Blue. 35. It's good. Four, five, 4-6, hut!
24. Incomplete. Set. 36. 4. Red. Hut. Five, four, five, hut, red, hut.
26. Red. Putt. Incomplete.
24. Hut. It's good. Complete.
25, 40, 4, blue. Putt.
20. What? Incomplete. Complete.
incomplete. Incomplete.
20. It's good.
35. Blue. Red. 40. 4. 4. 25. Blue. Complete.
complete. Set. 30. Five. Incomplete. Set. Red. 34. Hut. We'll be right back.
20. Hut. Four. Blue. Blue. Four. Incomplete. Set. 36. Four. Four. Green. Blue. Hut. Set. 25. Complete. Set. Blue. Hut. Set.
34. Hut. Set. 26. 4. Hut. It's good. Set. 4. Hut. It's good. Incomplete. Set. 24. Hut. Incomplete. Set. 4. 44. 34. Hut.
four. Four. Interception.
four. Red. 24. Four.
30. 5. Hut, hut. It's good. Incomplete. Set. Green. 5. 30. 5. Hut. Complete. Set. 4. 25. Hut. Incomplete. Set. 34. Four, six, hut.
24. Hut. 24. Incomplete. Set. 20. Hut.
20. What? Incomplete.
Set. Hut. Blue. 34. Hut. Incomplete.
4. 44. It's good. It's good.